So, kita akan continue for the Chatelier principle. Continue with another two factors, addition of the inert gas dengan juga changes in temperature. Okay, factor. First kali kita akan tengok for the addition of the inert. Page 182. So, based on the module, the effect of adding inert gas ada dua condition, sama ada awak fokus on constant pressure ataupun constant volume. So, contohnya lah kita ada dalam bika ni, tapi bika ni saya tak bertutup kan. So, make sure dia adalah bertutup lah. Lukis ni tutup sebab kena close container. Kita ada reactant dan ada product, seal dalam bika, close container dalam ni. 2 reactant, kononnya warna hijau ni ada 2 and 3 mol of product dekat sini. Since the reactant and the product, ini adalah reactant, product, ini ada 2, ini ada 3. Yang ni semuanya adalah gas. So gas, balik pada chapter 5, biasalah dia akan move randomly and dia akan hit the wall of the container. And bila dia hit the wall of the container, hit kat sini, hasilnya nanti awak akan dapat pressure, ada pressure. And pressure, total pressure bagi case ni adalah sama dengan partial pressure of the reactant, pressure exerted by the reactant, plus dengan pressure exerted by the product. So, contohnya pressure total kita adalah 10 atm. Maybe kat sini akan bagi 4 atm datang daripada reactant tambah dengan 6 atm datang daripada pressure. Contohlah saya bagi value. Okey, sekarang ini adalah keadaan biasa je lah, tak ada apa-apa yang pelik pun. Tapi bila kita tambahkan ni addition of the inert gas, contohnya kita letakkan inert gas kat sini yang color light blue ni, ini adalah inert gas. Remind awak yang ini adalah gas. So gas, apa-apa tak kisah dah inert ke tak inert ke, dia still akan hit the wall of the container. So bila dia tambah dalam bika awak ni, nak tak nak, kita akan ada 3 jenis partial pressure sekarang. Kita ada partial pressure of the reactant, partial pressure of the product, dan sekarang partial pressure of the inert gas. So, kalau dalam kes yang pertama, dia nak constant pressure, maksudnya P total kita nak remain sebagai 10. Possible ataupun tak untuk P total kita sekarang ni yang dah ada inert gas, P reactant plus dengan P product plus dengan P inert gas untuk remain sebagai 10 atm. Cara untuk mempossiblekan dia adalah kita terpaksa reducekan yang ni, instead of 4 atm kena reducekan dia, instead of 6 atm nak kena reducekan dia sebab nak bagi laluan kepada partial pressure of the inert gas. Contoh, partial pressure of inert gas ni dia akan hasilkan sebanyak 2 atm. Contohlah dia ada 2 atm. So yang ni berapa? Contohnya kat sini, aku matematik. Contohlah kita kata ini dia akan tinggal sebanyak 3 atm sahaja. Yang ini akan ada 5 atm. So instead of ada 4 pressure from the reactant, dia dah reduce kepada 3. Instead of ada 6 pressure for the product, dia dah tinggal 5 sahaja. So reduction of the partial pressure of the reactant and product akan affect awak punya KP value. Pressure product divided by the pressure reactant. Value ni akan kacau. So, yang ni dikata yang gas, bila ada changes in the KP awak, in the equilibrium, maksudnya dia kena re-establish the new equilibrium. Balik kepada factor pressure lah. Balik semula tadi sama sahaja. Sebabkan kita dah berkurang kat sini partial pressure dia, kita akan counteract balik dengan shift pada side yang lagi banyak. So dalam contoh ni, yang ni ada 2, yang ni ada 3, so dia akan shift to the right. Okay, balik kepada pressure yang factor pressure lah awal-awal dari macam mana dia nak shift ke mana dan ke mana. Okay, yang ni kalau kita pada keadaan constant pressure, kita nak remain sebagai 10 atm. So nak tak nak, partial pressure of the reactant and product will be reduced. Tapi bila kita ada pada constant volume, dalam kes ni,
P total kita, P reactant tambah dengan P product tambah dengan P inert gas. Inert gas ada 2 atm. Yang ni sebabkan kita tak cuba nak remainkan sebagai 10, P total awak possible je untuk increase. Kita bukan nak remainkan ni. Kita bukan nak constantkan P total. Kita biar je. So, ini akan remain sebagai 6 atm. Yang ini akan remain sebagai 4 atm. So, P total awak bertambah kat sini. Tak jadi masalah sebab kita nak constantkan volume, bukan constantkan pressure. So, dalam kes ni, disebabkan partial pressure of the reactant and the product unchanged, sama saja. So, KP awak akan sama saja. Tak akan ada any difference. Sama je. Equilibrium awak tak terganggu. So, dia akan remain the same sahaja. Okay, itu the difference dia. Okay, next kita akan tengok example dalam tutorial. Indicate what happens to the system as xenon is added to this reaction at constant pressure. Kita ada 3 mol of the nitrogen. Ada nitrogen 1 mol. Yang ni ada 2. So, kalau ikutkan yang ni ada total of 4 mol of gas pada side of reactant. Ini ada 2. Dan sekarang awak tambahkan xenon dalam awak punya container. Jadi ditulis helium, so awak betulkanlah itu adalah xenon kat situ. Okay, xenon kat sini, inert gas, so dia akan hit the wall of the container macam tadi. Dan ini akan menyebabkan, yang ni boleh kata constant pressure kan? Dia akan sebabkan the partial pressure of the hydrogen, partial pressure for the nitrogen, partial pressure for the ammonia akan reduce. So, bila reduce, dia akan berlaku changes in the equilibrium. So, awak kena re-establish the new equilibrium dengan cara shift to the side with a larger mole. So, dalam case ni, dia akan shift to the left. Sebab sini ada 4, yang ni ada 2. Okay, iaitu kalau constant pressure. Example number 12 adalah bila awak ada pada constant volume. So, for the constant volume, jawapan dia sama saja, tak kisahlah, tak payah baca soalan pun. Kalau kau baca je constant volume, ni jawapan dia. Partial pressure for each of the gas unchanged, so no effect. Itu je. Okay. Settle untuk pressure. Kita akan continue untuk temperature pula. Okay. Hai, so kita akan continue dengan temperature. For the temperature, sifat yang kita akan cover, temperature. Yang lain semua dah cover kan? Ni dah, ni yang tadi, yang ni pun dah, yang ni kita akan cover sekarang. The temperature ada 2 condition. First, awak kena identifykan dulu sama ada sistem awak ini adalah endothermic ataupun exothermic. Macam mana nak tahu? Tengok kepada delta H dia. Delta H, recall balik, delta H sama dengan awak punya H of the product tolak dengan H of the reactant awak. Okay. So, contohnya dekat sini, produk awak ada higher potential energy kan? Tolak dengan reactant. Yang ini tolak ni akan dapat positive value. Maka ini adalah endothermic. Kalau yang ni produk awak lagi sikit value dia compare to the reactant, produk minus dengan reactant, awak akan dapat a negative value. So, this is an exothermic reaction. Okay. Untuk dalam case ni, bila awak apply changes in term of the temperature, awak supply heat, awak bawa masuk heat. For endothermic reaction, heat akan berada di side reactant pada side depan ni. Kita akan receive heat, absorb heat. So, heat awak akan duduk pada side reactant. Pada side exothermic pula, heat awak akan berada pada bahagian produk. Dia akan releasekan heat. Itu definition dia. Endothermic, absorb heat. Exothermic akan release heat. So, dia release heat maksudnya heat will be one of the product. Akan jadi byproduct lah dekat situ. And bila awak apply changes dengan increasingkan the temperature, maksudnya awak tambahkan amount of heat dalam sistem awak. Bila awak tambahkan amount of the heat, the concentration of the heat akan makin bertambah, akan increase balik macam macam factor concentration. So, dia akan reduce the added heat dengan cara shift to the right.
shift to the right, hasilnya nanti awak akan observe the concentration of the reactant will be reduced and concentration of the product will be increased. Sama juga kalau awak reducekan the heat waktu sistem awak ni dalam keadaan endothermic. Ini spesifik untuk endothermic ya. Bila awak reducekan the heat, the concentration of the heat awak berkurang. So kita kena top upkan balik the heat ni. Contohnya pada asal kena ada 10. Tapi sekarang ni ada 1 saja. So produk akan producekan heat dengan cara sistem awak akan shift from right to left. Pergi ke kiri kat sini. Hasilnya nanti the concentration of the product awak akan increase. Yang ni akan increase. Dan concentration of the reactant awak akan reduce. Itu untuk endothermic. Next step, tengok kalau contohnya sistem awak identify the system awak dia adalah exothermic reaction. So exothermic reaction, heat pada side product. Bila awak increasekan the temperature, maksudnya the amount of the heat in the system will be increased. Concentration of the heat awak increase. Contohnya sepatutnya dia hanya ada 5 joule of heat, tapi awak increasekan sampai 10 joule of heat. The added 5 ni, 5 joule yang awak tambah ni akan kena remove dengan cara tukarkan dia untuk menjadi reactants. Sebab tu kalau awak tengok dia akan shift from right to left ke kiri sini. Hasilnya nanti awak akan observe the concentration of the reactant will be increased and the concentration of the product will be decreased. Yang ini pula kalau kita reducekan the temperature. Bila awak reducekan the temperature, the heat awak, amount of the heat, concentration of the heat awak instead of pada asalnya sepatutnya 5, tapi sekarang tinggal 1 joule of heat sahaja. So kita kena top upkan balik supaya dia jadi 5 joule. Nak dapatkan balik 5 joule yang kadar equilibrium tadi. Caranya reactant awak akan bekerja to produce the heat. So dia akan shift from left to right. So left to right ke sini, hasilnya nanti concentration of the reactant will be reduced and the concentration of the product will be increased. So bila soalan tanya mengenai temperature, when you apply the changes in term of the temperature, the first thing that you have to do is identify the system. Sama ada sistem tu adalah endothermic ataupun exothermic. Once you dah identify dia adalah endothermic or exothermic, identify the position of the heat. Either the position of the heat is in the side of the reactant ataupun side of the product. Kalau endothermic will be in reactant, exothermic will be in product. Then, reapply the concept of concentration. Macam concentration, tapi ini heat lah kan. So, heat kita tak nampak lah. Awak akan nampak dia punya observe result dia adalah in term of the reactant and product only. Tapi yang ini, kena hati-hati ya. Tengok dulu. Sistem tu endothermic or exothermic. Itu sahaja. Okay. Kita tengok pada example number 14. Page 184. Yang ni dia bagi. Kalau awak tengok from the equation. Heat dia ada pada side. Reactant. Dan maksudnya dekat sini. Ini adalah endothermic reaction. Reconfirm kat sini. Awak tengok ini. Delta H awak adalah dalam positive value. So, reconfirm. Ini adalah endothermic. So, explain what will happen to the system if the temperature is increased. So, bila temperature awak increase, maksudnya heat concentration awak increase, system akan try to reduce the added heat dengan shift from left to right. So, awak akan observe kat sini, the concentration of the product akan increase, concentration of the reactant will be decreased. Dan yang ni pula. Temperature is decreased. So, maksudnya the amount of the heat awak berkurang. So, bila heat awak berkurang, produk awak akan cuba reproducekan the lost heat yang ada. So, dia akan shift from right to left. Hasilnya awak akan observe the concentration of the product will be decreased and then the concentration of the reactant will be increased. Okay, bila soalan bagi spesifik, dia bagi equation yang ada dah apa reactant, apa produk ni, awak jangan tulis macam saya ya. Jangan tulis produk, reactant ni. Tulis specifically apa dia produk awak, apa dia reactant awak macam ni. Okay, tulis spesifik. Itu sahaja.
Okay. Bye-bye.